Tidak ada kes baharu jangkitan COVID-19 dicatatkan hari ini sementara satu kes aktif masih menerima rawatan di pusat pengasingan kebangsaan. Dalam siaran akhbar Kementerian Kesihatan mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19, turut memaklumkan jumlah keseluruhan jangkitan 145 dengan kes yang sembuh seramai 141 orang. 416 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori pada masa ini dan 5725 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. Sementara itu 178 sampel ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 sebanyak 55434 ujian. Bagi maklumat lanjut dan perkembangan terkini, layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan Talian seperti yang tertera. Pandemik COVID-19 mengetengahkan cabaran besar yang dihadapi oleh pekerja kesihatan di seluruh dunia, termasuk di negara Brunei Darussalam. Walau bagaimanapun, industri kesihatan terus tabah menghadapi cabaran tersebut dan sentiasa menjalankan peranan untuk memastikan kualiti perkhidmatan dan keselamatan semua sentiasa terjaga. Ini terkandung dalam perutusan Menteri Kesihatan sempena sambutan Hari Keselamatan Pesakit Sedunia hari ini. Tema sambutan pada tahun ini, Keselamatan Pekerja Kesihatan Keutamaan untuk Keselamatan Pesakit, ia bertujuan meningkatkan kesedaran mengenai kepentingan keselamatan pekerja kesihatan dan kaitannya. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar menjelaskan COVID-19 juga memberi tekanan yang ketara terhadap sistem kesihatan di seluruh dunia. Sistem kesihatan tegas yang berhormat hanya dapat berfungsi dengan baik dengan adanya pekerja kesihatan yang berpengetahuan, berkemahiran dan bermotivasi untuk memberikan perkhidmatan yang selamat kepada pesakit. Menurut yang berhormat lagi, COVID-19 menunjukkan betapa pekerja kesihatan terdedah kepada risiko-risiko yang berkaitan dengan tugasan dalam bidang kesihatan dan kepentingan sistem penjagaan kesihatan dalam mengekalkan fungsi keseluruhan negara. Menteri Kesihatan turut mengongsikan salah satu inisiatif yang diambil oleh kementeriannya untuk memastikan keselamatan dalam penjagaan kesihatan adalah dengan melaksanakan dasar matlamat keselamatan pesakit antarabangsa yang diterajui oleh Jawatan Kuasa Kebangsaan Kualiti dan Keselamatan Pesakit. Matlamat tersebut memberi tumpuan kepada isu-isu yang sering dihadapi oleh kemudahan-kemudahan kesihatan di seluruh dunia. Sementara itu, bagi menyokong sambutan Hari Keselamatan Pesakit Sedunia, negara Brunei Darussalam semalam menyertai kempen global dengan menyalakan lampu berwarna jingga di Jambatan Raja Isteri Pengiran Anak Haja Soleha dan Monumen Kristal di Jerudong Pang. Warna jingga adalah sebagai pengiktirafan atas usaha para pekerja kesihatan dalam memberikan penjagaan kesihatan kepada pesakit pada setiap hari. Sambutan Hari Keselamatan Pesakit Sedunia bertujuan meningkatkan kesedaran dan penglibatan awam dalam mengukuhkan pemahaman sejagat serta memacu perpaduan dan tindakan bagi mempromosi keselamatan pesakit. Jawatan Kuasa Pandu Industri Tenaga Manusia dalam Pembinaan atau MISC ditubuhkan dalam usaha untuk meningkatkan kemampuan tenaga kerja tempatan dan memastikan graduan tempatan memperoleh kemahiran yang relevan dalam industri pembinaan tempatan. Setiap usaha tetam infrastruktur perumahan dan profesional Kementerian Pembangunan menjelaskan acara pemasaran pekerjaan industri pembinaan dan sesi temuduga bagi program kerjasama Armex dianjurkan khusus untuk pelatih yang akan menjalani latihan dalam industri pembinaan di bawah program Printis iReady. Jurutera Awang Haji Amir Hishamuddin bin Pihin Orang Kaya Amar Pahlawan, Datuk Seri Awang Haji Zakaria mengongsikan perkara tersebut. Semasa majlis perasmian acara pemasaran pekerjaan industri pembinaan dan sesi temuduga program kerjasama Armex pagi tadi. Acara yang berlangsung ini adalah merupakan inisiatif pertama oleh Jatuan Kuasa Pandu ini dalam mengorak langkah untuk meningkatkan keboleh pasaran anak-anak tempatan dan memastikan pencari kerja tempatan memperolehi kemahiran dan kecekapan yang relevan dalam industri pembinaan. Jatuan Kuasa Pandu telah mengadakan beberapa stakeholders consultation termasuk juga dengan pihak-pihak majikan dan juga pekerja-pekerja tempatan. Perasmiannya disempurnakan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Jurutera Abang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, Menteri Pembangunan. Sebanyak 20 buah syarikat menyertai acara berkenaan yang menawarkan kira-kira 200 kekosongan jawatan yang berkaitan dalam sektor pembinaan dan juga jawatan-jawatan am yang lain. Sesi temuduga program kerjasama Armex juga diadakan bagi pelatih yang akan terpilih untuk menjalani latihan dalam industri pembinaan. 45 pelatih akan diterima untuk mengikuti latihan industri di kedua bidang ini selama 6 bulan di tiga bidang disiplin yang berlainan. Juga hadir Datuk Seri Paduka Akiti Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin Timbalan Menteri Pembangunan dan Datin Seri Paduka Hajar Romaiza binti Haji Muhammad Saleh Timbalan Menteri Pendidikan. Universiti Islam Sultan Sharif Ali Unisa menandatangani memorandum persefahaman MoU dengan Pusat Sejarah Brunei PSB Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan berkaitan dengan kajian manuskrip dan penterjemahan buku-buku sejarah dan kisah Brunei. Di bawah MoU itu pelbagai aktiviti dilaksanakan bersama oleh Fakulti Bahasa Arab FBA dan Fakulti Pengurusan Pembangunan Islam FPPI Unisa dengan PSP antaranya program perintis pakar secara secara berkala dan projek menterjemah buku cerita Brunei Melayu Arab. Penandatanganan memorandum persefahaman itu diadakan petang tadi. Penandatanganan MOU disaksikan oleh Yang Berhormat Major General Besara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Menandatangani bagi pihak UNISA, Dr. Haji Nu'afan bin Haji Zainal, Rektor UNISA, manakala Awang Hanafi bin Haji Saleh, Timbalan Pengutua Pusat Sejarah Brunei, menandatangani bagi pihak pusat tersebut. Majlis diteruskan dengan majlis pelancaran tiga buah buku cerita sejarah bergambar terjemahan bahasa Arab. Majlis juga menyaksikan penyampaian sijil-sijil penghargaan kepada penulis-penulis buku dan para penterjemah dan penyampaian sumbangan buku kepada unit pendidikan Islam dan bahasa Arab di bawah Jabatan Perkembangan Kurikulum Kementerian Pendidikan. Buku-buku cerita sejarah bergambar iaitu Sultan Sharif Ali dan Legenda Jong Batu yang ditulis oleh Kartini binti Haji Sapar dan Lumut Lunting ditulis oleh Nurdian binti Haji Misli telah diterjemahkan ke dalam bahasa Arab oleh empat orang tenaga akademik Fakulti Bahasa Arab UNISA. Projek ini merupakan kolaborasi di antara FPA dan PSP dengan objektif utama untuk membantu pelajar memperkaya kosakata bahasa Arab. Tiga komponen penting iaitu berilmu, beramal dan berakhlak dapat membentuk ummah yang bertamadun. Belia remaja program Hufaz Junior diseru untuk mengambil peluang keemasan, menimba ilmu Al-Quran dan mempraktikkannya dengan istiqamah. Perinciannya menyusul selepas ini. Teruskan bersama kami. pentung ummah yang bermadun memerlukan generasi yang berwibawa dengan membekalkan diri kepada tiga komponen penting iaitu berilmu beramal dan berakhlak perkara tersebut antara yang disentuh dalam majlis ceramah khas sempena sambutan awal tahun baru hijrah majlis dikendalikan oleh ahli jawatan kuasa takmir masjid rancangan perumahan negara kampung ratai daerah temborong Hadir Pengeran Muhammad Amir Mubarang bin Pengeran Haji Hashim, pemangku pegawai daerah Temburong. Ceramah bertajung Generasi Berilmu Beramal Berakhlang Memaju Pembangunan Ummah oleh Awang Abdul Rahman bin Ajak, penceramah dari Al-Minhaj Center, antara lain menekankan generasi berilmu memerlukan kepada perancangan strategik untuk menghasilkan kejayaan di dunia dan juga di akhiran, begitu juga generasi beramal dengan perintah Allah dan juga undang-undang akan dapat membentuk keutuhan satu ummah yang proaktif ditambah lagi dengan hiasan akhlak yang terpuji. Antara yang hadir, yang berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Memupung rasa minat para remaja untuk menghafaz dan mencintai Al-Quran antara tujuan program Hufaz Junior yang dirakan oleh Pusat Dakwah Islamiah. Ini dijelaskan oleh Awang Haji Abdul Rajin bin Haji Muhammad Saleh, pengarah pusat dakwah Islamia semasa merasmikan program tersebut. Belia remaja yang mengikuti program ini disuruh untuk mengambil peluang kemasan dengan menimba ilmu Al-Quran dan mempraktikkannya mempraktikannya dengan istiqamah. Program ini juga diharapkan agar para belia dapat memperolehi hafazan dan cara-cara menghafaz Al-Quran dengan lebih efektif dan mampu memahami isi kandungannya untuk dipraktikkan dalam kehidupan seharian. Maka pelajarilah ia, fahamilah ia dan amalkanlah ajarannya. Semoga dengan demikian hidup kita akan sentiasa mendapat keredaan dan keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala Jua. Program yang pertama kali diadakan ini diungkayakan oleh Al-Hufaz Management dengan kerjasama Murajah Jamai Brunei yang diharam dapat melahirkan lebih ramai generasi Hufaz di masa akan datang. Program mengongsikan Adam bersama Al-Quran, kaedah mudah untuk menghafaz Al-Quran dan bengkel tahsin Al-Quran. Seorang perempuan berbangsa Filipina memilih agama Islam sebagai pegangan hidup barunya dan melafazkan dua kalimah syahadah pagi tadi. Majlis berlangsung di Dewan Sekolah Nusa Leila Putri, Kampung Jangsak. Annelin Albelda Luai, 43 tahun, kini dikenali sebagai dayang Fatin Alina Luai binti Abdullah. Majlis pengislaman disaksikan oleh para pegawai dari Kementerian Pendidikan dan Pusat Dakwah Islamia. Rasulullah Dengan pengislamannya itu, jumlah mereka yang telah memeluk agama Islam di seluruh negara dari bulan Januari hingga kini seramai 255 orang Jabatan Muzium-Muzium -Museum Brunei menyediakan beberapa pameran menarik untuk dikunjungi, sama ada galeri-galeri di bawah Jabatan Muzium-Muzium -Museum Brunei mahupun pameran-pameran bergerak Bersempena musim cuti persekolahan, para ibu bapa berpeluang untuk membawa anak-anak mereka mengunjungi galeri-galeri yang menyimpan pelbagai sejarah perkembangan negara. Galeri Sukan Negara Brunei Darussalam yang terletak di Stadium Negara Hasnal Bolkiah mempamerkan sejarah dan perkembangan sukan di negara ini. Galeri ini terbagi kepada lima zon, sudut persatuan dan sudut interaktif. Antara yang dipamerkan, penglibatan atlet negara dari tahun 50-an hingga 80-an, pameran penglibatan kerabat diraja dalam arena sukan, kejayaan atlet-atlet negara serta imbasan kejayaan penganjuran sukan C ke-20. Turut, turut dipamerkan gabungan kejayaan pasukan negara di pertandingan bola sepak dalam dan luar negara. Juga ditempatkan di galeri ini Dewan Kecemerlangan yang mempamerkan wajah-wajah atlet negara yang berjaya mencipta nama di persada sukan, sudut persatuan mempamerkan sejarah ringkas penglibatan beberapa adanya persatuan adanya, sukan uh, kebangsaan. sukan ini supaya orang ramai akan dapat berkunjung ke galeri ini dan mengetahui uh, sejarah sukan di negara Brunei Darussalam dan juga perkembangan-perkembangan uh, sukan yang terdapat di negara ini serta uh, suka sukan yang belum pernah dilihat oleh uh, apa ni beli-belia uh, ataupun orang ramai dengan itu uh, galeri sukan ini uh, dibukakan kepada orang ramai lah. Galeri sukan ini dibukakan untuk kunjungan orang ramai setiap hari kecuali hari Isnin dan hari Jumaat bermula 9 pagi hingga 2 petang. Sementara hari Ahad galeri dibuka 8 pagi hingga 1 petang. Sementara itu, Jabatan Museum-Museum Brunei juga mengadakan pameran bergerang Padang Berawa Air Country's Legacy di ruang lobi Kementerian Kewangan dan Ekonomi. 93 keping gambar pegun yang dipamerkan merupakan koleksi Brunei Shell Petroleum yang diserahkan Ogos lalu ke bahagian Arkim Jabatan Museum-Museum Brunei berusia seawal 20-an. Pameran dibukakan kepada orang ramai semasa waktu pejabat dan berakhir pada 30 September ini gambar-gambar ini sebenarnya memang menjadi satu warisan kita ni, pak. Ristaan kita ni. So kalau sasaran kalau bagi saya lah, sasarannya ini selain daripada orang tetua kita ni mengenang ataupun melihat orang muda-muda kita ni dapat melihat jua macam sama teruslah menilai macam ah ya itu sejarah bagaimana how hard nya, bagaimana uh, kehidupan orang dulu-dulu atau -dulu bekerja untuk menghasilkan apa yang ada pada masa ini. Sempena cuti persekolahan ini, Muzium Daerah Blight Jabatan Muzium Muzium Brunei telah menyusun pelbagai aktiviti menarik bagi mengisi masa lapang pelajar. Aktiviti diadakan di Muzium Berkenaan di Kuala Blight. Antara aktiviti yang diadakan termasuk permainan-permainan tradisi yang antara lain bertujuan bagi memberi tunjuk ajar khususnya kepada kanak-kanak generasi ini agar mengetahui kepelbagaian permainan tradisi yang ada. Dengan adanya aktiviti di muzium tersebut, ia juga membantu menarik orang ramai untuk berkunjung dan mengenali lebih mendalam mengenai muzium daerah berkenaan. Aktiviti diadakan sehingga 19 September ini dari pukul 9 pagi hingga 2 petang. Sebenarnya kami mengadakan ini tiga hari, Selasa, Hamis dan Sabtu. Kami mengadakan uh, coloring, uh, mewarna, pameran tradisi dan origami. Pameran pun di pamerkan untuk orang ramai. Pada hari Selasa sambutan sangat menggalakkan. ada juga orang ramai berkunjung macam kanak-kanaklah mengikut mewarna, uh, pameran tradisi, mempelajari macam mana cara membuat origami musim cuti persekolahan ini wajar diisikan dengan aktiviti yang bermanfaat. Antara yang mengkayahkan pelbagai kegiatan ialah perpustakaan lambat kanan. Pertandingan watak kostum buku disertai oleh kanak-kanak yang berumur antara 6 dan 11 tahun. Pertandingan dibahagikan kepada dua kategori. pertandingan permainan tradisi pula disertai oleh para belia. Permainan tradisi seperti permainan pasang diadakan sebagai usaha mempertahankan warisan budaya bangsa. Orang ramai juga dialu-alukan datang untuk menyertai pelbagai aktiviti yang disusun pada hujung minggu. Perpustakaan Lambakanan dibuka pada setiap hari dari pukul 8 pagi hingga 5 petang kecuali pada hari Jumaat. Bahagian Perpustakaan Daerah Tutong juga giat menjalankan pelbagai aktiviti menarik di sepanjang cuti persekolahan ini. Aktiviti membaca bersama pustakawan antara aktiviti yang mendapat sambutan bagi kategori kanak-kanak. Sementara itu, aktiviti permainan dalam turut disediakan bagi peringkat muda-mudi. Pendedahan permainan tradisi Brunei kepada golongan belia di Haram dapat terus dikenali dan dipelajari serta kekal menjadi khazanah bangsa Melayu Brunei. Beberapa ahli perpustakaan yang ditemui merasa seronong dengan aktiviti yang disediakan malah dapat mendatangkan manfaat kepada mereka. Saya lebih memilih kepustakaan pada cuti ini kerana aktivitinya menarik dan menyeronokkan. Saya telah menyertai aktiviti seperti kuis bahasa dan membaca bersama pustakawan. Saya lebih suka memilih perpustakaan kerana ia dapat meningkatkan lagi ilmu ilmu membaca kita supaya dapat membuat ayat yang sempurna, kreatif dan menarik semasa cuti persekolahan. Saya lebih suka mengunjungi perpustakaan kerana di perpustakaan banyak menyediakan permainan-permainan seperti permainan dalam. Permainan dalam yang diadakan di perpustakaan ialah seperti congkak, permainan pasang. Saya juga baru pernah main permainan pasang dan manfaat bermain permainan seperti ini kita lebih mengetahui dan memahami Permainan tradisional Brunei dan ianya juga memberi uh, kebaikan kepada anak-anak muda seperti kami muda-mudi uh, agar terus mengekalkan permainan yang terdapat di negara Brunei Darussalam. Di daerah Tamborong, perpustakaan cawangan daerah berkenaan juga mengendalikan aktiviti di musim cuti persekolahan ini bagi ahli muda-mudi antara aktiviti dirakan tunjuk cara memasang. Usaha yang dijalankan semasa musim cuti persekolahan ini diharap akan dapat dimanfaatkan sepenuhnya dengan aktiviti yang menjurus kepada keilmuan. Setiap individu perlu diterapkan dengan amalan menjaga kebersihan diri daripada peringkat awal usia, lebih-lebih lagi di tengah penularan wabak ketika ini. Pagi tadi, para pelajar Peringkat Tunas diberi tunjuk ajar pembersihan rambut, tangan dan kaki di bawah program perkhidmatan penjagaan kesihatan. Taklimat mengenai pengetahuan dan kemahiran asas berkenaan cara menjaga kebersihan rambut, tangan dan kaki secara betul dan teratur disampaikan oleh pegawai pusat promosi kesihatan. Diadakan selama dua hari, program merupakan salah satu aktiviti sempena musim cuti persekolahan. Program diungkayahkan oleh Kelab Komuniti Belia Transformasi KKBT melalui Akademi Kecantikan Pusat Belia. Berikutan keadaan cuaca yang tidak menentu disertai dengan keadaan angin kencang yang sedang melanda negara pada masa ini, Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam dalam siaran akhbarnya mengingatkan bahawa keadaan tersebut adalah berbahaya kepada semua bot bersaiz kecil dan semua aktiviti rekreasi serta sukan laut. Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan NDMC, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dalam pada itu menasihatkan orang ramai untuk sentiasa berhati-hati dan tidak menjalankan aktiviti-aktiviti air dan pantai serta apa jenis aktiviti rekreasi semasa cuaca diramal mengalami hujan lebat dan berangin kencang. Agensi-agensi kerajaan akan sentiasa memantau keadaan cuaca dan orang ramai dinasihatkan supaya merujuk kepada laporan, amaran awal dan siaran akhbar yang rasmi daripada Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam melalui talian cuaca 141 atau melalui www.met.gov.bn atau melalui aplikasi muda alir Brunei WX. Untuk melaporkan sebarang kejadian kecemasan dan bencana alam, Orang ramai boleh menghubungi talian kecemasan bomba dan penyelamat 995 atau ambulans 991. Balai Polis Panaga menerima satu laporan mengenai seorang anak lelaki keluar dari rumah dan dipercayai melarikan diri. Pasukan polis di Raja Brunei meminta kerjasama orang ramai bagi mengesannya. John Smith Lu Prantia warga negara Filipina berumur 24 tahun memegang pasport bernombor EC3654628 Sebarang maklumat mengenainya diminta menghubungi balai polis Panaga melalui talian 3227984 atau 993 atau mana-mana balai polis yang berdekatan. Dua lelaki warga negara Indonesia dijatuhi hukuman oleh Mahkamah Majistret Bandar Seri Begawan atas kesalahan di bawah akta immigration penggal 17 kerana tinggal lebih masa di negara ini setelah pas immigration mansuh Mahidan 41 tahun didapati tinggal di negara ini setelah pas immigrationnya mansuh 1611 hari dia dihukum penjara 12 bulan dan tiga kali sebatan sementara Sumarudi, 42 tahun didapati tinggal lebih masa setelah pas imigresennya mansuh selama 1032 hari dia dihukum penjara tujuh bulan dan tiga kali sebatan. Kedua-duanya ditahan semasa operasi pompong ke atas sebuah rumah sewa kampung Lobok Sigurun, Jalan Mulaun. Kerja-kerja pembaikan paim air utama berkuran 700 mm di Jalan Utama Mentiri dan Jalan Kebangsaan berdepanan bangunan Dewan Majlis pada 14 September lalu telah selesai dilaksanakan. Jabatan Kerja Raya JKR Kementerian Pembangunan dalam siaran akbarannya menyatakan bekalan air dari paip utama di jalan berkenaan akan kembali seperti biasa. Bagaimanapun, beberapa kawasan yang terjejas pada masa ini iaitu kawasan sekitarnya akan masih mengalami tekanan rendah atau tiada bekalan air terutama di kawasan tinggi. Sehubungan itu, JKR telah menempatkan tangki air biru di dalam kawasan Masjid Rashidah serta Bolkiah, Jalan Sungai Akar bagi kegunaan orang ramai, khususnya bagi mereka yang tinggal di kawasan yang terjejas. Selain itu, para penduduk yang terjejas juga boleh menggunakan stand pipes yang berada di kawasan pejabat Jabatan Perkhidmatan Air Tasik Lama berhampiran simpang masuk Jabatan Perkhidmatan Air. Bagi sebarang aduan dan pembekalan air bersih melalui tanker, hubungi talian Darussalam 123. Sepanjang jalan subuk bermula dari bangunan Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri hingga ke Simpang menuju ke jalan residensi akan ditutup sementara sepenuh masa esok 18 September. Dalam seran akhbar Jabatan Kerja Raya, Kementerian Pembangunan memaklumkan penutupan jalan berkenaan mulai pukul 8 pagi bagi membolehkan kerja-kerja pemotongan pokok-pokok dilaksanakan. Jalan tersebut akan dibuka semula sebaik sahaja kerja-kerja pemotongan pokok selesai. Orang ramai dinasihatkan untuk menggunakan jalan alternatif iaitu Jalan Kampung Kiangge. Sebarang aduan hubungi pihak talian Darussalam 123 atau live chat 833-3123 Facebook Jabatan Kerja Raya Brunei Darussalam dan email pro at pwd.gov.pn. Sementara itu separuh jalan di kawasan Lembu Raya Tungku Jerudong juga ditutup sementara bagi melaksanakan kerja melapis mula jalan raya di kawasan tersebut dan dijangka siap pada 11 Oktober 2020. Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan dalam siaran akbarnya memaklumkan penutupan separuh jalan raya itu bermula pukul 8 pagi hingga 6 petang sepanjang tempoh kerja dilaksanakan sehingga selesai. Sehubungan itu, Jabatan Kerja Raya mengingatkan para pengguna jalan raya untuk sentiasa berhati-hati apabila melalui kawasan berkenaan di samping mematuhi tanda lalu lintas dan mematuhi had laju yang dibenarkan. Sebarang aduan hubungi talian Darussalam 123 atau live chat 8333123, Facebook Jabatan Kerja Raya Brunei Darussalam dan email pro@pwd.gov.bn. Kaunter pembayaran unit letak kereta dan unit kompleks tamu Kiangge tingkat 5 bangunan pusat komersial dan perdagangan Bumi Putra akan ditutup sementara bermula hari Sabtu 19 September 2020 hingga Rabu 30 September 2020 bagi urusan pemindahan pejabat unit letak kereta dan unit kompleks tamu Kiangge ke bangunan pejabat perkhidmatan elektrik di Jalan Elizabeth 2. Kaunter pembayaran tersebut akan dibuka semula pada hari Khamis 1 Oktober 2020 di aras bawah bangunan pejabat Perkhidmatan Elektrik.